Tema tutorial kita pada hari ini adalah labuh depan, labuh belakang dan Mira menggunakan jacquard Cosmo square. Okey, so square ni dia lain sikit sebab bilang dia besar, so bilang 50. Jadi memang full cover lah depan belakang. Dan Mira nak tunjukkan satu tutorial yang sangat simple dan senang untuk diikuti. Okey, letakkan di atas kepala, dua-dua sama panjang, pinkan di bawah. Pinkan di bawah, kemaskan. Sebenarnya Allah lupa. Nak nampak inner pun boleh, tak nampak inner pun tak apa, okey? So, untuk nampakkan sedikit volume pada tudung ini, Mira ambil bahagian belakang macam ni dan pinkan lagi di sini. So, dia nampak macam layer dekat atas kepala. Kita pinkan di bawah. Kita pinkan gelembung-gelembung manja ni, kita betulkan sedikit. Sekejap, Mira ke depan lagi. Okey, so dia nampak macam layers dekat atas kepala. Di sebelah kiri, kita bawa, disebabkan saiz tudung ni dah bidang 50, tak perlu kita nak ambil bahagian dalam untuk besarkan sebab dia dah cukup besar dah kalau kita ambil terus dekat line ni. Ambil, pinkan di atas bahu dan di sebelah kanan kita bawa naik ke atas kepala. Dah siap, labuh di depan, labuh di belakang. Selamat mencuba!